Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saudara-saudari sekalian Kita sekarang ini berada di hari-hari terakhir bulan Ramadan yang penuh barakah Dan kini pula masanya untuk kita menyambut tibanya syawal dan meraihkan idul fitri Sedang kita bergembira dan menjamu selera bersama sanak saudara dan sahabat handai kita tidak harus lupa kepada yang kurang berada di kalangan kita termasuk mereka yang kehilangan pekerjaan akibat krisis ekonomi yang melanda. Sebagai rakyat yang bertanggungjawab, kita harus peka terhadap apa yang berlaku di sekeliling kita. Kita harus mengelakkan keadaan yang boleh menjadikan kita masyarakat yang sering meminta-minta kita mestilah mencari puncanya tentang kenapa jurang pendapatan golongan berada dan rakyat jelata kian melebar. Kita harus bertanya kenapa setelah bertungkus lumus melaksanakan kerja harian pendapatan yang diperolehi tidak setanding dengan usaha yang kita curahkan. Kita harus bertanya kenapa dalam suasana perayaan seperti ini masih terdapat ramai rakyat yang tidak mampu merayakannya dengan arti kata yang sebenarnya. Kita juga harus bertanya, apakah keistimewaan golongan pemimpin-pemimpin kita hinggakan gaji mereka lebih 200 kali banyaknya dari yang diperolehi rakyat jelata. Dalam masa-masa perayaan seperti ini, kita juga terkenang kepada suasana kampung di mana perayaan disambut dengan penuh meriah oleh rakyat berbilang kaum. Rata-rata hampir semua orang dapat bertutur dalam bahasa yang boleh difahami. Dengan itu timbul pula keinginan untuk mewujudkan semula suasana kampung walaupun kita kini sudah menjadi masyarakat bandar yang dikelilingi alat-alat yang serba moden dan canggih. Apakah yang harus kita lakukan untuk kembalikan Singapura yang kita cintai ini kepada zaman di mana semangat setia kawan merintasi kaum? Bagaimanakah kita tentukan bahawa perpaduan kaum dapat dijalin dengan sebenar-benarnya dan bukan hanya pada kulitnya sahaja? Bagaimanakah jurang pendapatan dapat terus dikecilkan supaya usaha menyatu padukan rakyat dapat dilaksanakan dengan lebih berkesan lagi? Bagaimanakah dapat kita terus menentukan bahawa setiap kegiatan hidup tidak hanya dikuasai oleh satu golongan sahaja? Memang benar, bilangan yang terpelajar di kalangan masyarakat kita sudah bertambah. Begitu juga bilangan mereka yang kemahirannya sudah ditingkatkan. Tetapi bolehkah kita tentukan bahawa kelayakan yang dimiliki ini dapat menjamin kehidupan yang lebih selesa memandangkan saingan telah menjadi lebih sengit apatah lagi dengan pembajaran pekerja-pekerja asing di negara kita sekarang ini. Apakah jaminan bahawa kelayakan yang kita miliki akan membolehkan kita meraih pendapatan yang setanding dan tidak terus ditekan oleh kehadiran pekerja-pekerja asyik ini. Satu-satunya jalan untuk menyelesaikan masalah yang kita hadapi ini ialah usaha mendapatkan hak kita untuk bersuara yang dijamin oleh perlembagaan. Dengan hak ini kita akan dapat mencari jalan untuk menentukan bahawa setiap dasar yang digubal dan dilaksanakan adalah untuk kepentingan rakyat dan akan memberi manfaat kepada semua golongan rakyat Singapura. Janganlah kita terpedaya dengan kata-kata kononnya kita miliki dan diberikan hak istimewa seperti yang termaktub di dalam perlembagaan. Janganlah ini dijadikan sebab kenapa rakyat tidak boleh dilayan secara adil dan saksama. Sedangkan apa yang diperolehi oleh golongan yang sepatutnya diberikan hak istimewa itu tidak lebih dari hak yang diterima oleh rakyat Singapura yang lainnya sebaliknya apa yang kita sendiri minta ialah layanan yang adil dalam setiap bidang kegiatan tanpa diskriminasi dalam segi apa sekalipun dan apabila wujud keadilan sosial di mana tidak terdapat sifat pilih kasih terhadap mana-mana golongan barulah suasana kampung dapat diwujudkan semula dan saat-saat perayaan seperti Idul Fitri dapat disambut secara meriah oleh semua, tidak kira bangsa atau kedudukan. Kepada semua umat Islam Singapura, kami di SDP mengucapkan Selamat Hari Raya, Maaf Zahir dan Batin. Ela, India Muslim, Sagodara, Sagodari kalakum, Engelin Ehe, Nal Waltekel.